Welcome to my good and kitchen. Hi, how are you? Get the number one. Macaroni and cheese and bye-bye. So first, get the masukkan air ni dalam periuk elektrik. Sebab sini kami guna periuk elektrik. Sebab bujang kan, so guna barangan elektrik yang senang. Okey, lepas kita dah masukkan air, kita masukkan satu sudu kecil garam halus. Lepas tu kita masukkan minyak masak. Fungsi minyak masak ni sebab kita tak boleh lekat nanti bila kita dah angkat. So agaknya dalam satu sudu besar macam tu. So, bila hampa dah bubur minyak dan garam, kita tunggu je lah sampai dah mendidih. Dah mendidih, kita masukkan makaroni kita. So, kat sini kami guna setengah paket makaroni. So, hampa ikut sekarang pun hampa guna banyak mana. Pastikan makaroni tenggelam tau dengan kuantiti air yang ada tu. And then, kita kacau supaya dia tak melekat dekat permukaan periuk tu. Bila dah kita dah kacau macam ni, bolehlah kita tunggu dia mendidih. Okay, so sekarang kita tunggu dia mendidih. Dah mendidih, nampak dah makaroni tu kembang kan? Apa tengok. Okay, sekarang kita tuskan makaroni kita. Kita masukkan ke dalam pinggan macam tu. Kat sini kami guna senduk lubang lubang tu. So senang nak tuskan dia. Okey, hampa tu sampai habis. Kat sini hampa boleh pilih macam-macam bentuk makaroni yang hampa nak guna. Okey, sekarang kita sediakan 3 batang sosis. So, kita potong belah 2. Okey, belah 2 macam tu. Ikut hampa lah, hampa nak potong sosis orang ke apa kan. Kat sini kami nak potong dadu-dadu. So kami belah 2 dulu, lepas tu kami belah lagi 2. So maksudnya satu batang tu kita belah 4. Okay, untuk macaroni and cheese ni kami buat cara kami masak. Hampa boleh buat ikut cerita rasa hampa. Kami buat resipi yang simple dan sedap. So kalau hampa tak mau renyah-renyah, tu hampa boleh ikut resipi kami. Okay, dah belah 4 macam tu, kita boleh potong dadu-dadu macam ni. Jaga-jaga jangan sampai kena tangan. Kalau untuk adik-adik yang masih kecil lagi, boleh minta bantuan ibu bapa hampa. Okay, sekarang kita dah potong dadu-dadu. Ikut hampa nak potong lagi kecil ke, lagi besar-besar ke. Kalau macam kami guna besar tu. So sekarang kita gunakan daun sup. Okay, daun sup ni kami potong halus-halus macam tu. Ikut setengah orang suka cincang, setengah orang suka potong halus-halus kecil-kecil macam ni. Ada orang setengah orang suka potong 1 cm, 1 cm besar sikit. Ikut aktiviti hampa. Okey, so kita potong dia macam tu. Jaga jangan kena jari. Okey, siap potong macam ni. Boleh hampa mulakan masak. Okey, first kita masukkan minyak. Ini agak-agak hampa lah, sebab kami kat sini kami guna bekas minyak macam tu. So hampa agak-agak lah dalam satu sudu macam tu kan. Okey, kita dah pun minyak. Kita biar dulu minyak tu panas sesat lagi. Bila minyak dah panas, kita masukkan sosis tu. Ya, hampa goreng dulu sosis tu biar dia garing-garing sikit. Kuantiti sosis ikut kesukaan hampa. Hampa nak guna banyak-banyak. Macam kat sini kami suka makan sosis kan. So kami boleh banyak sikit. So kita kawal-kawalkan dia. So hampa goreng sosis tu sampai dia brown macam ni. Biar dia garing-garing sikit. So dia macam tak ada lah bila kita makan tu, dia blank je. Okey, biar dia crunchy sikit. Lepas tu hampa boleh lah masukkan sos prego. Kat sini kami guna sos prego yang
favorite teacher dan herb. So untuk siapa-siapa yang fikir dah, sebenarnya perigo ni ada je flavor mac and cheese, tapi kat tempat kami buat masa ni tak ada. So kita gaul-gaulkan dia sekejap, lepas kita masukkan ayat. Ayat ni ikut hampa, ikut hampa lah hampa nak apa, nak dia punya kuah tu banyak mana. Hampa nak pekat ke, hampa nak sayat sikit ke. So macam kami suka kuah banyak. So dia bila kita makan tu dia macam creamy-creamy gitu. Kita kacaukan dia baik sebati. So kita tunggu dia mendidih sekejap. So bila dia mendidih macam ni, kami terjumpa kat dapur kami pula ada serbuk cheese ni. Hampa boleh carilah kat mana-mana kedai yang jual serbuk cheese. Kat sini kami guna serbuk cheese yang spicy punya. Tumpah yang ni dia memang sedap lah. Kami bos sikit. Lepas tu kita kacau-kacaukan dia. Kacau je, nanti dia akan larut sendiri serbuk cheese tu. Ni optional eh, ada orang suka tambah lagi cheese. Ha, kalau hampa tak ada, boleh je sebab hampa dah guna perigo yang flavor keju and herb. Dalam tu memang dah ada keju. Ataupun kalau hampa jumpa yang perigo yang memang khas untuk mac and cheese, lagi senang, tak payah dah tambah keju. Kat sini sebab dah terjumpa kan, sekarang bubuh lah. So bila dia dah mendidih macam tu, kami masukkan macaroni kami. So pelan-pelan lah, lagi tumbang ni habis lah pom, tak dapat. Okay, masukkan perlahan-lahan. Kami guna separuh paket macaroni sebab nak makan ramai kan. So kami buat banyak lah sikit. Okay, kita kacau-kacau. Kacau sampai sebati. Apa nampak tak warna dia tu? Kan elok dengan macaroni, dengan sosis. Sosis ni pun sebenarnya optional untuk siapa-siapa yang memang nak makan mac and cheese yang original. Hampa tak payah buat sosis. Macam tu. Kat sini kan tak bubur garam tau, sebab perigo ni memang dah berasal dah garam dia. Kita biarkan dia mendidih set. Dah mendidih. Bila dah mendidih macam ni, dah kita dah rasa macaroni kita pun dah agak lembut kan. Apa kacau dia sampai dia sebati set. Apa nampak tak dia mendidih tu? Kali dia pun lawa kuning, elok. Kan dah sebati tau. So sekarang ni kita masukkan daun sup. Kenapa kat sini kami guna daun sup? Sebab kat rumah kami tak ada yang herbs yang parsley, oregano kan. Kami jangan beli, so kami guna daun sup. Daun sup ni sebenarnya wangi tau kalau masukkan dalam masakan. So untuk siapa-siapa yang nak main bajet, yang memang nak save bajet, sebab boleh tukarkan kepada daun sup. Okay, macaroni kita dah siap. Tada! Boleh cuba macaroni 4 bahan. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe and share. Bye!